menambah ilmu, mengatur strategi, mencatur nasib. Dalam Tuah 13 bersama hos Huda Ali. Hello semua, selamat bertemu kembali dalam satu lagi episod Tuah 13, sebuah rancangan kuis pengetahuan tiap-tiap minggu. Saya suka sekali lihat ahli keluarga, penonton-penonton kita bersatu di depan televisyen untuk sama-sama menjawab soalan-soalan Tuah 13. Dan cakap pasal keluarga ni, pasukan kita hari ini juga ada talian kekeluargaan. Nak tahu? Mari kita berkenalan dengan mereka. Mari tampil ke hadapan pasukan kita untuk hari ini, dipersilakan. Wow, hari ini semuanya hijau ya. Baiklah, sila perkenalkan diri anda. Hai, nama saya Iza. Saya bekerja sebagai pegawai Lost and Found di sebuah company taksi di Singapura dan saya berminat menonton drama-drama Melayu. Hai, nama saya Iskandar. Saya seorang guru tuition. Saya gemar menonton anime dan juga filem atau drama berbahasa Jepun. Hello semua, nama saya Asril Ham. Hobi saya adalah menonton video terkini, membaca berita terkini dan juga memancing. Saya dapat tahu anda bertiga ada talian kekeluargaan kan? Mungkin boleh terangkan sedikit. Saya orang tengah, jadi di sebelah kiri saya ni Iza adalah adik saya dan Asril Ham adalah biras saya. Oh, jadi siapakah kapten pada hari ini? Saya. Kapten dah bersedia belum? Sudah. Ahli pasukan anda pun dah bersedia? Sedia. Okey, kalau dah bersedia, mari kita lihat topik-topik yang dipertandingkan pada hari ini. Itu dia ke-88 topik dan seperti biasa anda diberi peluang untuk singkirkan 2 topik yang anda tak ingini. Dah bersedia? Sudah. Nak tahu cara-cara untuk menyingkirkan 2 topik itu? Mari kita lihat dahulu VT ini. Pemilihan topik. Peserta harus memanah nombor yang terkait dengan topik yang tidak diingini. Jika anak panah terkena pada topik yang peserta mahu, topik itu akan disingkirkan. Jika anak panah terkena pada bintang, peserta boleh singkirkan mana-mana topik yang tidak diingini. Itulah dia cara-caranya untuk menyingkirkan 2 topik. Anda bertiga dah berbincang belum 2 topik yang anda nak singkirkan? Detik sejarah. Dan warisan Nusantara. Detik sejarah dan warisan Nusantara. Baiklah, siapa yang akan memanah hari ini? Abang Saya. Iskandar. Okey, sila ambil tempat. Okey, Iskandar dah bersedia. Acukan betul-betul. Kalau boleh acukan pada bintang tu. Wow, tepat pada sasaran. Wah, topik yang pertama dah confirm ni boleh singkirkan. Dah bersedia untuk singkirkan topik yang kedua? Sedia. Ahli pasukan anda senyap aja, kasihlah semangat. Menang, boleh. Okey, dipersilakan. Nombor 6 ya. Wow, sekali lagi. Memang menepati sasaran. Abang, sering praktis ke? Tak, tapi suka bayang-bayang jadi Green Arrow. Oh, Green Arrow. Macam Robin Hood juga dia pakai hijau. Mari kita lihat topik-topik yang akan disingkirkan. Itu dia nombor 4, warisan Nusantara. Dan juga nombor 6, detik sejarah. Dan berikutlah 6 topik yang akan dipertandingkan. Nombor 1, Singapuraku. Nombor 2, alam kita. Nombor 3, tokoh dan personaliti. Nombor 4, sihat segar. Nombor 5, persada hiburan. Dan nombor 6, jelajah dunia. Rasa macam berbaloi. Suka tak? Suka. Suka. Nampak senyum dari telinga kanan sampailah ke telinga kiri ya. Okey, seperti biasalah anda dah pilih topik. Anda diberi peluang untuk pilih satu lagi anggota daripada Selebriti Tuah 13. Selebriti Tuah 13, dipersilakan. Jangan duduk belakang lama-lama. Itu dia. Beri tempat lama juga. Training menari itu. Itu dia Selebriti Tuah 13 kita. Dipersilakan Farhana dahulu. Okey. Hijau. Izinkan saya melengkapkan kumpulan anda. Okey. Walaupun saya tak berpakaian hijau, tapi saya nak bantu anda untuk dapatkan 13,000 kita tapaulah. Itu dia. Iza pegawai Lost and Found kan? Sekarang anda sudah found orang yang tepat dalam kumpulan anda. Okay, walaupun saya nampak macam sungguh vintage Neri, tapi jangan takut, otak tak vintage sangat. Masih berbisa lagi, boleh tolong jawab. Itu dia. Okey, ahli kumpulan kita,
semuanya, anda nak berbincang dahulu untuk pilih yang mana satu? Kita nak yang lain sikit. Tapi seorang wanita. Okey, kita nak kena ada satu lagi wanita. Jadi kita ingin memilih Izian. Izian! Dipersilakan. Dipersilakan. Baiklah, selebriti anda sudah pun pilih, topik pun dah ditetapkan. Kita kasih anda berkenalan dahululah antara satu sama lain. Kita akan berehat seketika, kita akan kembali selepas ini dalam pusingan yang pertama dalam Tua 13. Tua 13. Kita bertemu dalam Tua 13. Inilah dia pusingan yang pertama. Mari kita lihat 6 topik yang akan dipertandingkan pada malam ini. Pasukan kita akan cuba meneka soalan-soalan daripada 6 topik ini. Baiklah, kalau dah bersedia semuanya, mari kita lihat cara-cara permainan di pusingan yang pertama. Pusingan pertama, setiap peserta harus menjawab 6 soalan. Setiap soalan ada 6 pilihan jawapan. Dalam pusingan ini, setiap peserta akan menjawab secara individu. Jawapan mereka tidak akan dapat dilihat oleh ahli lain. Setelah semua peserta menguncikan jawapan mereka, kapten pasukan akan memilih ahli yang berpotensi memberikan jawapan yang betul. 1 bintang akan diberikan untuk setiap jawapan yang betul. Jika ahli yang dipilih mendapat jawapan yang betul, pasukan akan mendapat 1 bintang tambahan. Pasukan berpotensi mendapatkan 30 bintang dalam pusingan ini. Mereka layak untuk memenangi $1,500 sebaik sahaja 10 bintang dikumpulkan atau $2,000 bagi 13 atau lebih bintang yang dikumpulkan. Peserta diberi 15 saat untuk memilih jawapan bagi setiap soalan. Semoga berjaya. Macam mana pasukan dah bersedia ke belum? Sedia. Kapten? Sudah. Sudah? Betul? Confirm selebriti dah bersedia? Yes! Sudah! Okey, kalau dah bersedia, mari kita lihat soalan yang pertama dalam topik Singapuraku. Apakah ketinggian minimum untuk kanak-kanak mula membayar tambang pengangkutan awam di Singapura? A. 70 cm, B. 80 cm, C. 90 cm, D. 100 cm, E. 110 cm, F. 120 cm. 15 saat anda bermula dari sekarang. Kapten. Siapa yang anda pasti akan menjawab dengan betul? Iskandar, abang saya. Iskandar. Anda jawab C, 90 cm. Saya ada anak kecil dan saya baru apply untuk concession pass untuk dia. Jadi saya rasa kalau lebih dari 90 dah kena bayar kalau tak ada concession pass tu. Kalau Asri pilih B. Saya rasa itulah yang paling minimum lah untuk kanak-kanak untuk dapat concession. Rasa-rasa 80 jugalah. Saya rasa di antara C ataupun D. C ataupun D. Itu je yang saya boleh kongsi. Itu je, tak pasti sangat sebab semua anak-anak masih kecil-kecil sangat. kecil. Bawah 80 cm kan semua. Masih free lagi. Masih free. Baiklah, mari kita lihat jawapan yang betul. Itu jawapan yang betul. Tahniah. Wah, Kapten. Bagus. Untuk soalan yang pertama dah strike. Okey, mari kita lihat jumlah bintang yang anda kumpulkan dalam soalan yang pertama. Itu dia 3 bintang. Ingat ya, kalau boleh kumpul seberapa banyak bintang yang boleh. Baiklah, mari kita lihat soalan yang kedua dalam topik alam kita. Logam apakah yang mempunyai tahap lebur yang paling tinggi? A. Titanium, B. Emas, C. Uranium, D. Tembaga, E. Besi, F. Tungsten. 15 saat anda bermula dari sekarang.
Captain, siapa yang anda percaya telah menjawab dengan betul? Iskandar, abang saya. Saya satu masalah. Saya tak tahu lebur tu apa. Kalau logam, lebur, jadi apa? Dia cair. Lebur tu maksudnya cair, betul. Sekarang anda dah tahu makna lebur tu apa. Anda rasa kalau anda dah tahu maknanya, anda tetap akan pilih D ataupun anda akan tukar jawapan anda? Tak, saya tukar. Tukar yang mana? F. Kalau anda jawab F, sebenarnya Asri jawab F. Asri, kenapa anda jawab F? Saya sebetulnya pernah baca tentang tungsten, ya, dia punya tahap lebur yang paling tinggi sebab dia digunakan dalam lampu kaca, tak silap lah. Memang bahan tungsten ni digunakan dalam lampu dan juga dalam switch dia ataupun fuse, tak silap. Setuju dengan Asri, saya rasa F, tungsten. Mari kita lihat jawapan yang betul. Jawapannya adalah F. Nampaknya Asri seorang yang dapat jawab dengan betul. Tahukah anda, tungsten ni mempunyai tahap lebur yang tertinggi daripada mana-mana logam, iaitu 3,420 darjah Celsius. Tidak mengapa, mari kita lihat bintang yang dikumpulkan. Satu sahaja. Tidak mengapa, tidak mengapa. Baiklah, mari kita lihat soalan yang ketiga dalam topik tokoh dan personality. Chef selebriti Gordon Ramsay mula terkenal menerusi rancangan realiti memasak di televisyen Hell's Kitchen. Nama itu diambil sempena nama sebuah kejiranan di bandar mana? A. Birmingham, B. London, C. New York, D. Florida, E. California, F. Mexico City. Masa anda bermula dari sekarang. Iza, Captain, silakan. IZ. Izian. Terus kecut dia kat tepi tu. Kenapa pilih Izian? Sebab mungkin saya tak rasa abang saya dengan Asri tahu. Kalau Izian, anda pilih A. Kenapa? Saya rasa dia macam bandar yang di United Kingdom. Jadi dia antara A dengan B lah. Saya cuba tahu Gordon Ramsay seseorang daripada UK lah. So sama juga A atau B. Pernah juga dengar Hell's Kitchen, tapi tu dalam komik lah. Komik apa tu? Tak silap Daredevil lah. Sebenarnya yang Asiah cakap tu, Daredevil, Hell's Kitchen tu tempat di New York. Jadi, walaupun Gordon Ramsay dia asal daripada Britain, tapi Hell's Kitchen ni saya rasa rancangan Amerika. Kemungkinan pun boleh jadi Mexico City kan, sebab dia television reality di New York. So takkan nak samakan yang ada di New York kan, takut macam orang confuse mana satu. So kemungkinan nama tu asal daripada tempat yang jauh. Kita akan saksikan jawapan yang betul. Itu dia, Captain. Anda telah salah pilih lagi. Yang ini kali Iskandar dapat betul. Itu dia, maknanya anda telah mengumpulkan 1 bintang. Okey, mari kita lihat soalan yang keempat dalam topik sihat segar. Acara sukan apakah yang mengenakan kod pakaian wajib serba putih bagi pesertanya? A. F1 Grand Prix, B. Piala Thomas, C. Kejohanan Wimbledon, D. Kentucky Derby, E. World Match Racing Tour, F. Tour de France. Baiklah, masa anda bermula dari sekarang. Captain, siapa yang anda percaya telah mendapat jawapan yang betul? Iskandar. Iskandar sekali lagi. Saya pernah nonton kejohanan Wimbledon. Jadi memang semua orang pakai putih untuk tu.
Pada saya tengok daripada surat khabar. Kadang-kadang ada berita tentang Wimbledon punya tenis ke apa kan. Selalunya nampak mereka memakai baju putih lah. Okey, nampaknya semua ahli pasukan sangat yakin kalau selebriti macam mana? Tak salah saya pernah baca satu di online macam kalau kejohanan Wimbledon ni mereka very strict tau. Kalau nak pergi tandas pun ada masanya nak pergi tandas. So pasti saya rasa dia punya rules and regulation ada juga yang harus menggunakan baju putih kot. Pasal kita tak pernah nampak mereka pakai warna-warni. Mungkin. Nak tahu? Mari kita lihat jawapan yang betul. Dua jawapan yang betul. Tahniah kepada anda berempat. Ini bermakna anda telah mengumpul 5 bintang. Dan jumlah sekarang anda telah mengumpulkan 10 bintang. Ini bermakna apa? Anda telah memenangi 1,500. Betul. Baiklah, mari kita lihat soalan yang kelima dalam topik persada hiburan. Siapakah pelakon yang memenangi anugerah pelakon wanita terbaik untuk filem usaha sama Singapura dan Korea Selatan Ajumma di Asian World Film Festival 2022? A. Joanne Peh, B. Michelle Chia, C. Zoe Tay, D. Rebecca Lim, E. Chen Liping, F. Hong Hui Fang. Baiklah, masa anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa anda sudah pun tamat. Kapten. Saya pilih Izian. Izian telah memilih F. Sebenarnya Izian, Iskandar dan juga Kapten milih F. Cuma Asri seorang sahaja jawab B. Tapi kita tanya Izian dulu. Anda yakin dengan soalan jawapan anda? Saya macam 60% lah. 60% tu dah cukup bagus lah. Dia macam kecenderung ke arah yakin. Betul. Anda sendiri kenal Hong Hui Fang tu? Siapa? Kenal siapa tapi tak pernah bekerja dengan dia lah. Kalau Iskandar pula? Ini saya pasti sebab apabila dia menang anugerah ni agak besar berita tentang kemenangannya. Sebab untuk pelakon tempatan memenangi anugerah Asia, satu yang besar lah untuk dunia hiburan kita. Kita lihatlah sama ada betul ataupun tidak. Silakan. Dua jawapan yang betul. Tahniah. Kapten telah memilih orang yang betul juga. Izian telah menjawab dengan betul. Filem ini telah memenangi pelbagai anugerah daripada pesta-pesta filem di seluruh dunia. Antaranya adalah filem terbaik, pelakon wanita terbaik dan juga lakon layar terbaik. Oh, hebat sangat hebat. Wah, soalan yang kelima ni anda telah mengumpulkan 4 bintang. Ini bermakna anda telah mengumpulkan 14 bintang secara keseluruhan sejauh ini. Dan bermakna anda telah mendapat berapa? $2,000. Tahniah. Nampaknya anda bertiga macam malu-malu $2,000. Baiklah, mari kita lihat soalan yang terakhir dalam topik Jelajah Dunia. Negara Belanda terkenal dengan kasut yang diperbuat daripada kayu yang dahulunya dipakai oleh kaum petani yang bercucuk tanam. Ia dikenali dengan nama apa? A. Terompa, B. Getah, C. Juti, D. Capal, E. Klompen, F. Laptai. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten. Siapa yang anda rasa telah meneka dengan betul? Saya pilih Iskandar. Iskandar sekali lagi. Saya pilih mana yang bunyinya paling dekat dengan bahasa Dutch. Kalau Izian pula?
Anda kan selalu meneroka dunia. Oh, tidak sampai ke Belanda. Ya. Tapi saya macam Iskandar sikit. Saya tengok yang mana bunyi dia macam paling dekat dengan bahasa Belanda. Kalau selebriti macam mana? Saya pilih Kompeng juga. Sebab bunyi macam dekat-dekat dengan Belanda itu kan. Kompeng. Macam Dan dalam bahasa Inggeris dia apa? Clocks. Terompah. Mungkin dia punya bunyi kelompen macam bunyi kasut dia juga. Mungkin Kompeng. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itu dia. Macam mana sekali lagi bunyi dia? Dan untuk pengetahuan anda, trompa ni direka sebagai penutup kaki yang praktikal yang memberikan perlindungan dan juga keselesaan daripada unsur-unsur keras seperti salji, lumpur, baja dan air. Jadi kalau anda semua nak selamat kaki tu, kita pakai apa bunyi dia? Kalau dia dah masuk air, dia bunyi dia lain. Pandai. Ini bermakna anda telah mengumpulkan 4 bintang. Tahniah. Wah, boleh tahan banyak bintang. Ini bermakna anda telah mengumpulkan 18 bintang. Wow. Dan sekaligus berapa jumlah wang tunai yang dikumpulkan? 2,000. Kita akan berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini dengan pusingan yang kedua dalam Tua 13. Macam mana bunyi dia? Komplek. Tua 13. Inilah dia Tua 13 dan kita sudah pun di pusingan yang kedua. Macam mana pasukan hijau kita? Dah okey? Dah lega? Okey, lega. Dah bersedia? Sudah Untuk bersedia. tambah lagi, tingkatkan lagi jumlah wang kemenangan anda? Ya. Mari kita lihat jumlah wang yang telah anda kumpulkan setakat ini. Itu dia, $2,000. Kecing. Kalau dah bersedia, mari kita lihat cara-cara permainan di pusingan yang kedua. Pusingan kedua, pasukan harus menjawab 6 soalan. Setiap soalan ada 6 pilihan jawapan. Dalam pusingan ini, peserta akan menjawab secara berpasukan. Jumlah bintang yang dikumpulkan untuk setiap topik dalam pusingan pertama akan digunakan untuk singkirkan pilihan jawapan yang salah dalam topik yang sama untuk pusingan ini. Untuk setiap jawapan yang betul, pasukan akan menerima $500. Pasukan diberikan 1 minit untuk bincangkan jawapan bagi setiap soalan. Semoga berjaya. Itulah dia cara-cara permainan di pusingan yang kedua. Tadi kan kita lihat anda telah mengumpulkan banyak-banyak bintang. Mari kita lihat jumlah bintang yang telah dikumpulkan. 18 bintang. Wah, sangat cerah masa depan ni. Baiklah, kalau dah bersedia, mari kita mulakan pusingan yang kedua. Soalan pertama dalam topik Singapuraku. Silakan. Pelan Singapura Menghijau 2030 ialah inisiatif yang diterajui oleh 5 kementerian untuk membangunkan kediaman yang menghijau dan mampan. Kementerian manakah yang tidak terlibat? A. Kementerian Pengangkutan. B. Kementerian Pendidikan. C. Kementerian Pembangunan Negara. D. Kementerian Kemampanan dan Sekitaran. E. Kementerian Perdagangan dan Perusahaan. F. Kementerian Ehwal Dalam Negeri. Baiklah, anda ada 3 bintang. Kita akan singkirkan 3 jawapan yang salah. Silakan. Itu dia, 1 minit anda bermula dari sekarang. Macam mana ni? So, mestinya bukan pembangunan negara. Kemampanan dan sekitaran confirm ada. Ya, Betul. jadi saya Dia confirm mesti ada. Ya. So antara C dengan F Pembangunan lah. negara, mereka terlibat dalam membuat HDB dan banyak lagi bangunan-bangunan yang lain. Jadi, saya rasa Ehwal Dalam Negeri, diorang lebih kepada government, policy. Benda-benda 25 saat lagi. Jadi kementerian Legacies lah manakah tu yang semua tidak lah kan. terlibat?
F. F. Saya rasa A1. A1. Betul. Okey, jawapan kami adalah F. Macam mana anda dapat soalan ataupun jawapan F ni? Pembangunan negara semestinya mesti terlibat sebab ia membangunkan kediaman. Untuk kemampanan dan sekitaran pun semestinya terlibat juga sebab ia melibatkan kehijauan. Jadi kami rasa F. Kementerian jawapannya. Ehwal Dalam Negeri memang tak masuk campur lah tentang plan Singapura menghijau ni. Setuju. Saya pernah terbaca semasa bertugas dan juga tak silap Kementerian Ehwal Dalam Negeri itu antaranya tanggungjawab mereka adalah dari segi keselamatan negara. Baiklah, mari kita lihat jawapan yang betul. Itulah jawapan yang betul. Tengok menghijau studio kita hari ini. Ya, lampu pun kita kasih hijau. Baiklah, ini bermakna anda telah mengumpulkan $500. Tahniah. Baiklah, mari kita lihat soalan yang kedua dalam topik alam kita. Kebanyakan gunung berapi aktif dan gempa bumi berlaku sepanjang laluan Lautan Pasifik. Apakah nama laluan ini? A. Lingkaran api Pasifik. B. Segitiga api Pasifik. C. Aliran api Pasifik. D. Saluran api Pasifik. E. Kelompok api Pasifik. F. Garisan api Pasifik. Baiklah, 1 bintang. Kita akan singkirkan 1 jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. Ni saya tahu. Okey. Dalam bahasa Inggeris, ia dipanggil Ring of Fire. Ring of Fire. Kali ring Jadi lingkaran. jawapannya lingkaran. Kelompok pun macam ada juga, garisan pun ada juga. 30 saat lagi. Tapi Lingkaran. Lingkaran. Jawapan kami adalah A. Lingkaran api Pasifik. Sangat Semangat. beginilah. Tapi kita tak tahulah jawapan anda tu betul ke tidak. Tapi saya lihat Iskandar tadi anda sangat yakin. Memang nama Ring of Fire tu muncul dalam kepala terus bila nampak semua api-api dekat skrin tu. Saya setuju. Saya pernah dengar perkataan ni, istilah ni, lingkaran api Pasifik. Okey. Mari kita lihat jawapan yang betul. Jawapan yang betul. Tahniah. Wow. Dan untuk pengetahuan anda, lingkaran api Pasifik ni berukuran 25,000 batu panjang dan yang menempatkan 3/4 daripada gunung berapi yang aktif di dunia. Baiklah, ini bermakna kecing-kecing $500 lagi. Baiklah, mari kita lihat soalan yang ketiga dalam topik tokoh dan personality. Pada tahun 1818, Sir Stamford Raffles telah terjumpa spesies bunga besar dan menamakannya Rafflesia. Di daerah manakah di Indonesia beliau menjumpainya? A. Riau. B. Lombok. C. Lampung. D. Maluku. E. Bengkulu. F. Banten. Anda mempunyai 1 bintang. Kita akan singkirkan 1 jawapan yang salah. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Mula-mula tadi ingat Malaysia. Tapi Betul. Tak ada. Saya pernah dengar baca bunga Rafflesia di Malaysia. Saya rasa patut yang dekat-dekat. Kalau yang Dekat dekat, Riau. bermaksud Riau. Saya rasa Itu Riau yang paling Maluku Kenal. kan. Kalau banyak 20 saat lagi. Betul sebelah mana? Sebelah mana? Yang mana kita rasa the most Rasa antara yakin 18 Anda harus kuncikan jawapan. Anda ada dengan 10 Singapura, saat 1 tahun lagi. je tak sampai. Cepat, Kapten. Anda harus Riau. kuncikan. Jawapannya Riau. Riau. A. Macam mana boleh tiba-tiba anda pilih Riau? Kita rasa terdekat dengan Singapura. Sebab tahun 18 jangka masa antara tu dengan dia datang ke Singapura setahun aja. Masa tu berlayar pakai kapal, saya rasa tak boleh jauh sangat. Dan saya rasa mesti dalam laluan dia ataupun dekat sikit sebab untuk dia pergi mengembara jumpa sari bunga ni. Saya rasa pemilihan yang saya rasa quite selamat Riau. Sebab Raffles kan, dia kalau nak menjelajah Indonesia tu saya tak rasa dia menjelajah Indonesia, seluruh Indonesia kan. Kemungkinan Riau.
paling dekat dengan Singapura lah. Tidak mengapa, mari kita lihat jawapan yang betul. Itu dia jawapan yang betul adalah Bengkulu. Ya. Tengok warna lampu sekarang dah ikut tema bunga Rafflesia juga. Dan bunga Rafflesia ni kalau anda nak tahu mempunyai 5 kelopak. Dan boleh tumbuh selebar 100 cm. Dan seberat 10 kilogram. Baiklah, ini bermakna anda tidak mengumpulkan $500 bagi soalan yang ketiga. Tidak mengapa. Semangat! Kerana soalan seterusnya ada 5 bintang. Mari kita lihat soalan yang keempat dalam topik sihat segar. Apakah purata jangka hayat sel darah merah dalam tubuh manusia? A. 7 hari, B. 14 hari, C. 30 hari, D. 60 hari, E. 90 hari, F. 120 hari. Baiklah, ini terang-teranglah anda ada 5 bintang kan? Tapi kalau tak ada 5 bintang, silalah bincang jawapan yang mana anda akan pilih. Izan? Kita nak tahu juga. Pak sel darah merah je terus gini. Anda semua nampaknya tak tolak boleh balak dekat terbaca jururawat pencen ni Kan? Jururawat ni dah pencen sebenarnya. Lama tak renew lesen. 60 atau 60 90 hari. lah. D atau E lah. 60? Kita rasa D. D Baiklah. Tapi kita lihat 5 bintang tu kita singkirkan kelima-lima jawapan yang salah. Itu dia jawapannya 120 hari. Nasib baik anda telah mengumpulkan 5 bintang di pusingan yang pertama tadi. Ini bermakna anda dapat $500. Kalau tadi anda pilih 60 hari, kesian takut nanti anda pula nak kena tukar sel darah tu kan. Tiap-tiap bulan kena tukar. Baiklah, mari kita lihat soalan yang kelima dalam topik persada hiburan. Lagu klasik Tudung Priok telah diberikan nafas baharu oleh Dayang Nur Faiza dalam albumnya Berlagu. Namakan penyanyi yang tidak pernah merakamkan lagu ini. A. Eddie Sri Tongga, B. Saloma, C. Nona Asia, D. Dewi Yul, E. Momok Latif, F. Bing Slamet. Baiklah, anda mempunyai 4 bintang. Kita akan singkirkan 4 jawapan yang salah. Satu minit anda bermula dari sekarang. Izan rasa apa? Macam mana Saya rasa? pernah dengar lagu ni tapi Tak tahu siapa yang... saya cuma tahu siapa yang baharukan lagu. Bahagian hiburan Melayu, saya dengan dia kena tertikan diri. Dengan cepat. Kerana Lagu edisi ini dibawakan. Nona Asia pernah nyanyi lah. Pernah dengar-dengar juga. Pernah dengar nama Saya rasa dia. aku pernah nyanyi lagu ni. Cepat, Kapten. Anda ada 10 saat lagi untuk kuncikan jawapan anda. je lah. Kita kocikan A. Anda berempat tahu lagu Tudung Priok ni macam mana? Tak. Kami tak tahu. Lirik dia tak Tahu. Jadi kenapa anda sangat yakin yang Nona Asia pernah nyanyikan lagu Tudung Priok ni? Dan Asri rasa dia pernah terbaca. Pernah baca, pernah dengar jugalah Nona Asia. Tapi tak tahu lagunya Tudung Priok ke tak. Selebriti macam mana? Akhirnya. Saya pernah nyanyi lagu ni. Terkejut kan? Penyanyi, cuba. Tudung Priok, hai pandai menari. Baguslah. Tahu jawapannya. Awak nyanyi lagu ni dekat mana? Oh, saya ada show dekat Esplanade dulu. Oh. So, saya dipaksa untuk nyanyi lagu ni lah. Tapi saya rasa dia punya key dia Nona Asia boleh sampai. Jadi saya tak pasti Eddie Silitonga ni siapa. So, mungkin jawapannya A. Dari segi penulisan lirik atau merakamkan lagu tersebut, saya sebenarnya pun berbelah bagi juga antara A dan C. Tapi kalau ikut firasat hati tu, A je lah. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itu dia jawapan yang betul adalah C. Lagu Tudung Periuk ni
merupakan lagu rakyat Indonesia. Dan tak heranlah lagu ni pernah dirakamkan dan dinyanyikan oleh Eddie Silitonga. Okey, tidak mengapa tiada wang yang dikumpulkan dalam topik yang kelima ini. Mari kita lihat soalan yang terakhir dalam Jelajah Dunia. Monarki dari negara Eropah manakah yang paling tua? A. Spanyol, B. Norway, C. Sweden, D. Denmark, E. Monaco, F. Luxembourg. Baiklah, 4 bintang. Kita akan singkirkan 4 jawapan yang salah. Silakan. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Europe. Tadi boleh Siapa Spanyol. Sebenarnya yang pertama dalam It was Monaco lah. I don't know lah tapi that Monaco. pernah dengar tak? Sampai sekarang Monaco masih ada Monarki. European masih ada raja dengan permaisuri sebagai kepala. Ini kan Denmark tak tak ada kan? 15 saat lagi. Okay, mana you feel most Saya rasa Yakin. Monaco je lah. Monaco. Kapten, anda harus kuncikan jawapan anda. 5 saat lagi. Jawapan yang E, Monaco. Baiklah, kita akan kuncikan E, Monaco. Macam mana anda akhirnya memilih Monaco? Saya rasa Denmark dah tak ada lagi monarki. Tapi yang paling tua saya tak rasa Denmark lah. Kalau nak katakan macam UK masih ada. Sebenarnya kedua-dua negara ni masih ada lagi monarki. Cuma yang mana satu yang paling tua? Itu. Monaco sebab saya tahu F1 kadang dalam pemberian hadiah ada nampak monarki mereka dan sebab ia satu negara yang kecil mungkin ada sebab kenapa mereka tetap ada monarki dan mereka tetap satu negara yang Paling tidak tua lah. dimasuk dengan negara lain. Kalau kita nak tengok sama ada teori-teori mereka ni betul ataupun salah, mari kita lihat jawapan yang betul. Itulah dia. Jawapannya adalah di Denmark. Baiklah, ini bermakna tiada wang yang dikumpulkan untuk soalan yang terakhir. Jumlah yang anda telah kumpulkan untuk pusingan yang kedua adalah $1,500. Dan mari kita lihat jumlah keseluruhan yang telah anda kumpulkan setakat ini. Itu dia $3,500. Mari kita lihat sama ada mereka akan kumpulkan wang tunai sehingga $13,000 ataupun tidak. Kita kembali selepas ini dalam Tua 13. Tua 13. Inilah dia Tua 13 dan kita sudah ke pusingan yang terakhir iaitu pusingan bonus. Peluang untuk anda memenangi wang tunai sehingga $13,000. Tapi sebelum itu, mari kita lihat jumlah wang yang telah dikumpulkan setakat ini. Itu dia $3,500. Dah bersedia ke belum pusingan yang terakhir ni? Bersedia. Kita bersedia ni. Kalau semua dah bersedia, mari kita lihat cara-cara permainan untuk pusingan yang ketiga ini. Pusingan terakhir. Pasukan harus menjawab satu soalan bonus. Pasukan diberikan 1 minit untuk bincangkan jawapan bagi soalan bonus. Pasukan boleh menjawab tanpa pilihan jawapan. Jika jawapan mereka betul, mereka akan memenangi $13,000. Jika pasukan perlukan pilihan jawapan dan jawapan mereka betul, jumlah wang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama dan kedua akan digandakan. Semoga berjaya. Itulah dia cara-cara permainan bagi pusingan yang ketiga ini. Baiklah, kita akan lihat sekali lagi 8 topik yang ada. Itu dia ke-8 topik. Tadi kalau di pusingan yang pertama, anda harus singkirkan 2 topik yang tidak diingini. Tapi untuk pusingan yang terakhir ini, anda harus memanah topik yang anda ingini. Siapa yang akan memanah? Iskandar sekali lagi. Dan topik yang mana yang anda inginkan? Sihat segar? Sihat segar. Oh, awak suka. Bukankah tadi awak dapat
jawapan dia salah. Sihat segarnya pasal darah tadi tu. Tak semua soalan sama. Oh, tak Memang soalan ada. sama. Oh, saya suka. Saya suka semangat dan keyakinan anda. Tidak mengapa. Baiklah, Iskandar, sila ambil tempat. Anda harus acukan pada nombor 5, ya. Baiklah, silakan. Itu dia. Anda telah memanah ke arah bintang. Adakah anda tetap memilih nombor 5 ataupun dah tukar fikiran? Nombor 5 je lah. Okey, nombor 5. Ya. Nombor 5. Baiklah, Kapten. Anda dah pasti sebulat suara. Anda inginkan topik nombor 5, sihat segar? Pasti. Betul? Betul. Baiklah. Kalau dah bersedia, mari kita lihat soalannya. Apakah nama fobia bagi ketakutan yang melampau bila tidak bersama telefon mudah alih? Baiklah, anda diberi 1 minit untuk berbincang sama ada anda inginkan pilihan jawapan ataupun nak jawab terus dalam jangka masa 1 minit ini. Boleh? 1 minit anda bermula dari sekarang. Telefon Eh, fobia. Rasa macam pernah baca tapi nama dia tak Tak pernah. Tak Ya, sama. Padahal ada macam-macam fobia Kalau tak ada orang ada kasih Ya, dia pilihan antara nama, tahu ke kita tak tahu. minta pilihan. Minta pilihan? Baiklah, kita akan hentikan masa dan kita akan berikan 6 pilihan jawapan. Silakan. A. Nomofobia. B. Hafifobia. C. Maziofobia. D. Monofobia. E. Nyctophobia. F. Heliofobia. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Saya rasa helofobia bukan. Itu confirm bukan. Nomofobia. Izan pernah dengar? Nomofobia tak pernah. Mesiofobia pun bukan kalau tak silap saya. Mono macam tak ada kena-mengena dengan Telefon. telefon. Ya, tolak. Okey, so kita tolak F, tolak C kan? D, B tolak dan C. A atau B? A atau B. A atau B. 10 saat lagi. Kapten harus kuncikan jawapannya. Nomofobia. Nombor. Okey. Jawapannya A, nomofobia. Ada ketidakpastian di situ. Terpaksa mengunci jawapan sebab masa dah nak tamat ataupun apa? Pilihan F memang bukan sebab saya pernah baca helofobia tak silap tentang fobia dengan matahari tak silap. Tak silap saya lah. Okey. So kita tak pilih F. So kita lepas singkirkan yang lain, tinggal A, B dan saya rasa A dengan B. Oh, selebriti? Setuju. Saya rasa sebab saya pernah masuk pertandingan ni dan ada soalan macam ni dan dia antara nomo atau mono. Tapi saya rasa A. Ya, paling saya boleh ingat dia bersangkut paut dengan macam ada momo sikit. So ni nomo. Macam nono momo nomo telefon. gitu. Anda tahu jumlah wang yang akan anda dapat kalau anda dapat jawapan yang betul? 7,000. 7,000. Tu kalau dapat jawapan yang betul. Kalau tidak, anda akan membawa pulang berapa? 3,500. Mari kita lihatlah sama ada anda dapat bawa pulang $3,500 ataupun $7,000. Tahniah. Dan kalau awak nak tahu, nomofobia ni singkatan bagi no mobile phone phobia. Jadi dia nomofobia. Wah, tahniah. Ini bermakna anda